السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نوين تعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنافع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه تعالى قربه ورضاته وتوابه سبحانه وتعالى اللهم افتح علينا فتوح العارفين فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وهدينا إلى صراط المستقيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسري أمري واهلل عقدة من نساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا illa ma'alam tana inna ka antan alimul hakim amma ba'd Alhamdulillah syukur kita kehadirat ilahi syukur kita kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala dapat kita bertemu sekali lagi di dalam sesi kuliah duha di mana kita membincangkan hadis-hadis pilihan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang diambil daripada kitab Mukhtarul Hadith sharif yang dikarang oleh Al-Habib Syed Muhammad, Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz bin Syekh Abu Kar bin Salim. Kita telah pun sampai ke hadis yang ke-14 dan insya Allah hari ini sama-sama kita raih ilmu, kita raih manfaat bersama insya Allah dengan kita mendengarkan hadis, kita mendengarkan faedah-faedah dan manfaat daripada hadis tersebut apa yang kita boleh pelajari daripadanya dan insya-Allah menjadi amal ibadah bekalan kita insya-Allah di hari akhirat kelak. Uh, sedikit sebanyak kita dapat meraih ilmu lebih lagi kalau kita dapat manfaatkan dan mengamalkan ilmu tersebut insya-Allah. Pada hari ini kita akan bacakan hadis yang ke-14 radhiyallahu ankum wa bihi ilahi an qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa Jaddidu imanakum Aksiru min qauli la ilaha illallah Hadithun sahih rawahu Ahmad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa Telah bersabda yang artinya Perbaharuilah iman kamu Dengan memperbanyakkan mengucap kalimat La ilaha illallah Tiada Tuhan melainkan Allah Hadis yang sahih Riwayat Imam Ahmad Dan juga kita boleh dapatkan Riwayat daripada Imam Al-Hakim Dan juga Imam Al-Tabrani Pada kitab-kitab hadis mereka Kita Melihat di sini Hadis yang kita akan bahaskan Pada hari ini berkenaan dengan Tidak lain tidak bukan Kalimah ataupun zikir ataupun ucapan la ilaha illallah tiada tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala di sini hadis yang diriwayatkan oleh imam oleh sahabat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu kita lihat di sini permulaan hadis ini dengan Sabdanya baginda sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam jaddidu imanakum perbaharuilah iman kamu. Kalau kita lihat dalam bahasa Inggeris perbaharuilah jaddidu renew renew your faith perbaharuilah iman kamu. Dan kita lihat secara ringkasnya definisi iman ni yang kita sedia maklum yang masyhur adalah at-tasdiq al-jazim bil qalb yuwafiquhu zahirul insan kita percaya satu kepercayaan yang sangat mendalam tasdiq al-jazim yang datang daripada hati kita fil qalb kepercayaan yang dalam di dalam hati kita yuwafiquhu zahirul insan yang dia bersamaan dengan luaran manusia. Maknanya dari segi perbuatan dia. Jadi kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yakni kita percaya akan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Esa. Kita percaya bahawa tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala adalah Tuhan semesta alam yang menjadikan semua makhluk di petala bumi dan juga langit. Dalam masa yang sama, ia bukan satu kepercayaan sahaja tetapi ia dizahiri dengan perbuatan dan amalan kita. Dengan kita menunaikan rukun-rukun Islam, kita mendirikan salat, kita mendirikan berpuasa di bulan Ramadan, kita menunaikan zakat dan seterusnya rukun Islam. Jadi itu adalah iman yang sebenar. Kerana opposite dia, kan opposite orang yang tidak beriman tu orang yang munafik. Orang yang tidak beriman orang yang uh, beriman tetapi uh, orang yang menyembun orang yang tidak beriman tetapi menzahirkan keimanannya. Maknanya apa? Maknanya dia solat uh, dia puasa tapi sebenarnya dia tidak percaya percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. ini ni bagi orang yang munafik yang ada pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka berkata kami beriman kepada Allah tetapi mereka tidak sebenar-benarnya beriman percaya kepada Allah Subhanahu wa taala mereka mengatakannya sahaja tapi tidak percaya di dalam hati iman itu percaya yang mendalam di dalam hati kebujudannya. dia tidak hanya dengan tutur bicara kata kita kita mengatakan aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala Ha, mesti diturutkan dengan hati kita dan perbuatan kita secara zahir luarannya. Berbeza pula dengan orang yang beriman percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi kurang dalam mengamalkan kepercayaannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita kategorikan sebagai orang Islam tapi mungkin kurang imannya. Ha, di sini orang Islam, orang yang beriman tetapi kurang imannya. Begitulah maksud iman kerana iman itu para ulama mengatakan iman itu bertambah dan berkurang. Iman itu bertambah dengan perbuatan baik, dengan amal ibadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan apa jua amal kebaikan dan berkurang iman seseorang itu dengan melakukan maksiat na'udzubillah dan seumpamanya. Jadi mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi tidak dizahirkan sepenuhnya dengan perbuatannya dengan amalannya ni adalah orang Islam yang kurang imannya yang kurang imannya yang melakukan maksiat jadi kita beriman dan percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi di dalam masa yang sama kita sebagai orang yang beragama Islam dinasihatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di sini untuk kita memperbaharui iman kita. kita renew kita punya faith, renew kita punya belief. Oh, kita beriman tapi kita disuruh digalakkan untuk memperbaharui iman kita. Di dalam hadis riwayat hadis ini yang lebih panjang lagi apabila dikhabarkan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada sahabat-sahabat berkenaan dengan menyuruh sahabat untuk memperbarui iman mereka maka sahabat-sahabat bertanya wa kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah bagaimana kami ingin memperbarui iman kita ya Rasulullah ditanya oleh kalangan sahabat maka dijawab oleh baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam aktsiru min qawli perbanyakkanlah dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah tiada kalimat tiada Tuhan melainkan Allah subhanahu wa ta'ala antara cara untuk kita memperbarui iman kita adalah memperbanyakkan zikir la ilaha illallah tiada Tuhan melainkan Allah di sini kita lihat kepentingan kalimat la ilaha illallah itu tiada Tuhan melainkan Allah di antara kalimat dan zikir yang masyhur yang diketahui oleh umat Islam dan digalakkan untuk kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat la ilaha illallah. Jadi antara cara orang Islam itu memperbarui imannya kita nak memperbaharui iman kita di dalam hati kita ni percaya yang datang dari hati bagaimana caranya yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kita bukan hanya mengucapkan la ilaha illallah tetapi kita memperbanyakkan aksiru ha, bukan hanya kita mengucapkan la ilaha illallah tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam menggalakkan kita untuk memperbanyakkan zikir tersebut aksiru min qauli perbanyakkanlah ucapan la ilaha illallah la ilaha illallah tiada tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala manakan tidak kalimah la ilaha illallah ini sebenarnya di antara kalimah yang sangat agung yang pernah kita dengar sebagai umat Islam kerana apa kerana banyak sekali fadilat-fadilat banyak sekali faedah-faedah dan juga kelebihan-kelebihan yang ada pada kalimah la ilaha illallah tiada tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala sehingga kan nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda di dalam hadis yang mengatakan yang membawa erti bahawasanya ini adalah sebaik-baik kalimah yakni la ilaha illallah yang disebutkan olehku dan juga para anbiya sebelumku. Di mana Rasulullah menerangkan kalimah yang paling baik yang disebutkan olehku nabi akhir zaman dan juga para-para anbiya sebelum sebelum aku ialah kalimah la ilaha illallah. Maka memang dari sini kita lihat ulama juga menyebutkan di antara kalimah ataupun zikir yang sangat bagus, yang sangat hebat. Yang sangat agung yang boleh dituturkan oleh kita umat Islam adalah zikir la ilaha illallah. Kerana apa? Kerana itulah Nabi kata, Nabi sabda ni, dia adalah kalimat yang terbaik yang pernah diucapkan aku. Bukan hanya aku tetapi para anbiya sebelum aku. Ini adalah kelebihan kalimat la ilaha illallah. Dan pada hari ini juga kita akan mendengarkan mengupaskan um, banyak lagi fadilat dan faedah kalimat la ilaha illallah itu. Dan kita lihat rukun Islam itu sendiri, rukun Islam yang pertama adalah mengucapkan syahadah. Yang asyhadu Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Aku naik saksi bahawasanya tiada Tuhan melainkan Allah dan aku naik saksi bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam itu pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalimat tiada Tuhan melainkan Allah juga di antara kunci seseorang itu untuk masuk Islam, dibukakan kunci tersebut untuk dia masuk Islam. Dan ini adalah di antara kunci syurga yang diterangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Di antara kunci kepada pintu syurga adalah kalimat la ilaha illallah. Kerana apa? Kerana orang yang tidak yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala manakan dia berpeluang untuk memasuki syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia uh, telah tertutup baginya untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan tetapi dia dapat membuka pintu syurga tersebut dengan ucapan la ilaha illallah dengan berimannya dia kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan menyebut bahawasanya tiada tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka itu adalah satu kunci bukan hanya kunci syurga tetapi satu kunci yang sangat penting bagi kita. Dan bila kita lihat bagaimana pula kita, kita orang Islam yang sudah pun dilahirkan di dalam agama Islam. Mungkin kita tidak berpeluang sebagaimana orang yang bukan Islam untuk memasuki dan memeluk agama Islam mengucapkan kalimat tersebut. Kita lihat sekali lagi. Sebenarnya jika kita imbas kembali, jika kita renungkan kita ni sebagai umat Islam, seharian kita ini penuh dengan zikir la ilaha illallah. Jika kita sedar maupun tidak. Antara sedar ataupun tidak. Kerana apa? Kerana kita lihat pada zikir itu terdapatnya ucapan-ucapan la ilaha illallah pada perkara-perkara yang wajib kita lakukan seharian. Di antaranya yang tidak asing lagi adalah solat lima waktu. Solat lima waktu kita daripada pagi hari hingga kepada malam hari itu penuh dengan ucapan la ilaha illallah. Bila kita mendirikan solat, kita mendengar laungan azan daripada Bilal. Bila melangungkan azan ada ucapan la ilaha illallah pada asyhadu an la ilaha illallah bila bilal juga mengaungkan iqamah untuk mendirikan salat ada ucapan la ilaha illallah pada kalimat asyhadu an la ilaha illallah bukan itu sahaja bila kita membaca doa contohnya doa apabila kita selesai mengambil wuduk Apabila kita selesai mengambil wuduk, kita berdoa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin wa ja'alni min ibadika salihin. Di dalam doa kita setelah selesai untuk kita mengambil wuduk adalah kalimat la ilaha illallah. Kita memperbaharui keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak kita dengarkan, tidak kita ucapkan zikir tersebut pada azan kita, pada iqamah kita, maksudnya kita tidak melakukannya dan kita tidak membaca doa pada uh, apa setelah kita selesai ambil wuduk. Pasti tidak kita tidak boleh meninggalkan zikir tersebut di dalam solat kita kerana zikir la ilaha illallah itu ada dalam tahiyat akhir kita. Apabila kita membacanya ketika kita di dalam duduk dalam tahiyat akhir. Dan kita ketahui yang sedia maklum, tahiyat akhir pula adalah rukun daripada rukun-rukun salat. Maknanya, harus dan wajib untuk kita mendirikannya, untuk kita melakukan rukun tersebut. Jika kita tidak menjalankan rukun, membaca tahiyat akhir dan selawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam tahiyat akhir kita maka tidak sah solat kita tidak diterima solat kita oleh Allah Subhanahu wa taala maka kita lihat di sini paling kurang kita mengucapkan la ilaha illallah di dalam solat kita lima kali sehari pada tahiyat akhir kita paling kurang paling kurang kerana ini adalah kewajipan dalam kita mendirikan rukun-rukun solat iaitu membaca tahiyat akhir ketika duduk pada tahiyat akhir. Ditambahkan lagi jika kita membacanya pada tahiyat awal di dalam salat sub asa, zuhur, asar dan maghrib kita. Ditambahkan lagi apabila kita mendirikan salat-salat sunnah sama ada sunnah qabliyah mahupun ba'diyah. Ditambahkan lagi jika kita mendirikan salat-salat seperti salat duha, salat awabin, salat tasbih maupun solat malam, solat witir dan sebagainya. Maka sebenarnya lidah kita ini tidak lekang dengan zikir, dibasahkan dengan zikir la ilaha illallah. Tanpa kita ketahui, tanpa kita sedar, sebenarnya ucapan zikir la ilaha illallah itu membasahi lidah kita saban hari. Khususnya di dalam solat kita. Di dalam, kita lihat pula di dalam hadis-hadis um, yang lain berkenaan dengan faedah la ilaha illallah itu banyak. Maka kita sebutkan di sini sedikit demi sedikit untuk tujuan kita bersama meraih faedah dan manfaatnya bersama. Di antaranya kelebihan la ilaha illallah itu adalah sebagai benteng bagi umat Islam. Nabi uh, benteng di mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawasanya sesiapa yang mengucapkan la ilaha illallah sesungguhnya dia telah masuk di dalam bentengnya Allah Subhanahu wa taala maka sesiapa yang masuk di dalam bentengnya Allah Subhanahu wa taala dia akan terselamat daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala maka ia bukan sahaja kita memperbah, memperbaharui iman tetapi kita telah terselamat dalam lingkungan yang selamat dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala jika memang betul kita mengucapkannya dan kita beriman dan kita betul-betul um, samakan dengan perbuatan kita sebagai umat Islam akan hanya percaya tapi kita melakukan dengan amal ibadah kita. Al Imam Ibn Abbas r.a mengatakan bahawasanya sesungguhnya jika orang yang berdosa mengetahui sebenar-benarnya ucapan la ilaha illallah itu maka dia akan mengucapkannya dan memperbanyakkan ucapannya di siang hari dan malamnya sesungguhnya Imam Ibn Abbas mengatakan hari setiap hari dan malam itu mempunyai 24 jam dan sesungguhnya kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah itu mempunyai 24 huruf maka setiap jam itu dihapuskan dosa kita dengan setiap huruf yang kita sebutkan daripada la ilaha illallah muhammadar rasulullah begitulah ucapan sayidina imam ibn al abbas radhiyallahu anhu ini adalah di antara faedah-faedah yang boleh kita dapat apabila kita um, mengucapkan zikir la ilaha illallah di dalam hadis yang lain disebutkan oleh sahabat yang bernama Sayyidina Abu Dhar Al-Ghafari yang masyur. Sayyidina Abu Dhar Al-Ghafari mengatakan, menceritakan pada satu hari, Sayyidina Abu Dhar Al-Ghafari adalah anhu pergi melawat baginda sallallahu alaihi wa alihi Maka dilihat baginda sedang tidur. Kemudian, apabila baginda bangun dan bertemu dengan Sayyidina Abu Dhar Al-Ghafari, maka Sayyidina Abu Dhar pun duduk bersama baginda maka disabdakan baginda sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa dengan mengatakan sesungguhnya barang siapa daripada hamba Allah subhanahu wa ta'ala mengucapkan zikir la ilaha illallah kemudian lalu beliau meninggal dunia maka dia akan masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala maka Sadina Abu Zar mengatakan Ya Rasulullah walaupun dia ini telah melakukan zina dan mencuri? Maka Rasulullah SAW menjawab, iya. Walau zina, wa in zana wa saraka. Walaupun dia telah berzina dan mencuri. Dan mengulanginya sebanyak tiga kali. Maka Sayyidina Abu bertanya lagi, Nabi jawab, iya. Walaupun dia telah berzina dan mencuri. Dan kita lihat di sini, seseorang itu sebenarnya mendapatkan kelebihan dan rahmahnya Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar ucapan keikhlasannya mengucapkan zikir la ilaha illallah khususnya sebelum seseorang itu meninggal dunia maka walaupun dia telah melakukan dosa pada masa hidupnya tetapi dosa tersebut telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hanya zikir ucapannya la ilaha illallah jadi, menunjukkan betapa beratnya zikir tersebut. Walaupun ulama' mengatakan ini adalah zikir yang mudah disebutkan, dilantunkan oleh bibir kita, mudah sekali untuk kita menyebut zikir La ilaha illallah kerana pada zikir tersebut tidak ada huruf-huruf yang berat untuk kita sebut. Seperti huruf da ke, huruf ba ke, semuanya adalah huruf-huruf yang, um, contohnya yang berangin. Kita sebut La ilaha illallah. Tidak ada huruf-huruf yang titik yang mungkin harus memerlukan kita untuk menyebutnya dengan lebih tekun lagi. Tetapi zikir la ilaha illallah mudah disebut, dilantunkan oleh bibir-bibir manusia. Tetapi pada masa yang sama, berat sekali timbangannya, berat sekali pahala yang kita dapat apabila kita melantunkan, mengucapkan zikir la ilaha illallah. Dan kita sebutkan lagi sebenarnya zikir la ilaha illallah ni ada pada diri kita. Kita laksanakannya pada saban hari. Pada amalan-amalan kita. Pada zikir-zikir kita di dalam solat kita. Dan juga hatta zikir-zikir yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam contohnya apabila seseorang itu untuk masuk pasar ada ucapan zikir la ilaha illallah seperti yang diriwayatkan oleh sayidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu yang berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengajarkan kita bahwasanya barang siapa yang memasuki pasar dan berkata mengucapkan dengan ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wallahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun daimun la yamut biyadhil khair wa ilayhil masiir wa huwa ala kulli syai'in qadir dan meninggikan suara apabila membacanya maknanya dia membacanya bukan di dalam hati tapi dia mengucapkannya dan uh, mengucapkannya dan menyebutkan uh, doa tersebut maka di sini Rasulullah bersabda kataballahu alfa alfa hasanah dituliskan baginya uh, beribu-ribu kebaikan wa maha anha alf alf anhu alf alf sayyi'ah maka dihapuskan olehnya beribu-ribu dosa diwaf'i 'alau 1000 1000 1000 darajah dan diangkatkan beribuan darajat di sisi Allah Subhanahu wa taala hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Kita lihat di sini kita mungkin tak masuk pasar tapi suq di sini kalimah pasar di sini sangat umum kerana ia boleh juga merangkumi pasar um, um, yang basah, pasar yang kering, pasar yang di dalam uh, kejiranan kita mahupun kedai-kedai Runcit yang kita pergi, maupun shopping shopping mall pun dianggap pasar juga. Jadi kalau kita pergi membeli belah ke kita masuk shopping mall, kita masuk supermarket, kita masuk kedai runcit, kita pergi uh, berjalan-jalan hanya berjalan-jalan di apa ni di shopping mall, di tempat-tempat yang mungkin kita hanya beli barang yang tidak begitu banyak, walaupun satu barang saja tapi dengan kita keluar dengan mengucapkan zikir la ilaha illallah wahdahu syar, la syarikalah wal mulku lah wal hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun daimun la yamut bi yadihil khair wa ilahil masir wa huwa ala kulli syai'in qadir kita mendapatkan pahala yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam bayangkan kelebihan yang kita dapat dan pastinya kita boleh boleh mendapatkan kelebihan ini kerana apa? Kerana pasti di dalam kehidupan seharian kita, pasti kita akan melakukan aa, perkara tersebut, ni kita memasuki pasar, masuk kedai, mesti kita singgah kedai, singgah aa, apa ni shopping mall. Walaupun kita lalu pun, tapi dengan kita ucapkan kalimah zikir ini kita dapat pahala. Khususan, khususnya para ibu. Ibu pastinya setiap hari akan ke pasar, aa, membeli barang-barang untuk dimasak, untuk kegunaan keluarga ataupun ayah-ayah juga mesti ada kewajipan untuk pergi ke pasar, pergi ke kedai membeli barang. Apatah lagi kita mengamalkannya, mendapatkan pahala tersebut dan kita mengajarkannya kepada keluarga kita juga untuk kita sebutkan zikir ini. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa wa hayyun daimun la yamut biyadi il khair wa ilaihil masir wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita dapat ribuan pahala, dihapuskan ribuan dosa, diangkat ribuan darajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah di antara kelebihan-kelebihan kita mengucapkan zikir la ilaha illallah. Di dalam hadis yang lain juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam, dengan sabdanya yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah bahawasanya barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lawul mulku wa lawul hamdu Wahu ala kulli qadir Sebanyak seratus kali pada setiap hari Maka itu adalah di antara kelebihan Yang dia akan mendapatkan seratus kebaikan Dan dihapuskan seratus dosa Dan ia merupu, uh, menyamai pahala seseorang Yang membebaskan sepuluh hamba dan dia mendapatkan perlindungan daripada syaitan pada siang harinya jika dia mengucapkan pada siang hari hinggalah kepada waktu malamnya. Ha, ini di dalam hadis yang lain. Bahawasanya, kelebihan zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah laul mulku laul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir yang diucapkan oleh seseorang itu pada setiap hari seratus kali maka dia akan mendapatkan kelebihan pahala yang beratusan dihapuskan dosa yang beratusan, diangkatkan darjat yang beratusan dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala oleh syaitan-syaitan dan godaan-godaannya. Jadi saya rasakan kita rasakan ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah laul mulku laul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir adalah di antara zikir yang mudah untuk kita sebut juga khususnya di pagi hari ataupun setiap waktu solat. Alangkah eloknya kita dapat lakukan membacanya 100 kali yang mungkin mengambil masa kurang tidak kurang lebih 10 minit ataupun kurang daripadanya jika kita bayangkan kita sebutkan sekarang zikir tersebut sebanyak 10 kali la ilaha illallah wahdahu la syarikalah laul mulku laul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah laul mulku laul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 kali kita baca mungkin sekarang yang saya saya baca tadi mungkin kurang daripada 1 minit mungkin kurang daripada 1 minit ataupun mungkin lebih kurang lagi jika seseorang itu baca dengan lebih dengan kelajuan yang lebih sedikit daripada apa yang saya baca tadi jadi bayangkan kita bacanya sebanyak 100 kali mungkin kurang mengambil masa kurang lebih kurang daripada 10 minit. Ha kita boleh habiskannya dengan masa 7 6 7 8 minit yang sama dengan perbuatan kita mungkin bermain telefon ataupun menonton TV ataupun membaca buku, membaca surat khabar, membaca artikel Ha, mengambil masa hanya 7-8 minit untuk kita selesaikan. Tetapi, kita dapat membasahi lidah kita dengan zikir tersebut, mengingati Allah Subhanahu SWT dan mendapatkan kelebihan-kelebihan daripada Allah Subhanahu SWT. Maka begitulah faedah-faedah yang kita dapat daripada zikir La ilaha illallah. Dan banyak sekali sebenarnya kelebihan zikir La ilaha illallah yang tak dapat nak kita sebutkan kesemuanya keseluruhannya di antara kitab-kitab yang menyebutkan zikir kelebihan zikir la ilaha illallah itu banyak antara kitab yang yang besar yang tebal ada juga kitab yang tipis yang mudah yang untuk kita habiskan selesaikan di antara kitab yang yang zik, yang ringkas yang pernah saya lalui yang pernah saya baca adalah kitab daripada al-habib um, Al Habib Sa'ad ataupun ringkasnya Al Habib Muhammad bin Alwi a uh, Al Habib Muhammad bin Alwi Al Idrus Al Habib Muhammad bin Alwi Al Idrus ini mempunyai kitab yang mudah yang dinamakan Fadail La Ilaha Illallah ah uh, fadilat-fadilat kalimat la ilaha illallah dan dalam kitab-kitab yang lebih uh, besar ataupun tebal lagi yang dikarang oleh Uh, Al-Imam As-Samarqandi, Abu Laif As-Samarqandi yang diberi judul Tahdhib Tanbihul Ghafilin. Uh, peringatan bagi orang-orang yang lalai. Ada di antara bab bab berkenaan dengan fadilat la ilaha illallah. Dan sebenarnya banyak sekali kitab-kitab uh, para karangan para ulama yang menerangkan fadilat la ilaha illallah yang sebenarnya tidak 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 cukup tidak mencukupi sesi hari ini untuk kita ungkapkan kesemuanya tetapi sekadar ini kita dapat kongsi bersama kita dapat raih manfaat dan faedah dan khususnya daripada hadis-hadis yang kita kongsi daripada hadis-hadis yang mengajarkan kita untuk menyebut zikir lailahaillallah dapat kita amalkan di dalam kehidupan kita dalam seharian kita melakukan meneruskan kehidupan kita di pagi dan di, di, di malam hari dan kita dapat meraih pahala daripadanya dalam masa yang sama kita kongsikan juga, kita ajarkan juga kepada saudara kita keluarga kita, anak-anak kita ibu ayah kita, mereka dapat juga meraih manfaat daripadanya, insyaAllah begitulah faedah-faedah yang kita boleh ambil daripada kalimat zikir la ilaha illallah begitu banyak sekali. Um, InsyaAllah kita akhiri di sini. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana memberikan kita nikmat yang sangat besar. Imam Ibn Uyainah, uh, ibnu Ibn Uyainah mengatakan ini adalah di antara nikmat yang sangat besar yang dikurniakan kita uh, oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu kita mengetahui mengucapkan zikir la ilaha illallah di antara nikmat yang paling besar disebutkan oleh um, Al-Imam Ibn Uyayna. Satu nikmat yang sangat besar apabila kita mengetahui sekarang ini pada masa ini bukan hanya kita mengetahui kita mempelajari mendapatkan faedah kelebihan-kelebihannya kita mengamalkannya insya-Allah apatah lagi nikmat itu digandakan lagi digandakan lagi dengan banyak oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah kita akhir di sini, kita berjumpa di dalam sesi yang lain insyaAllah. Teruskan bersama Masjid Darul Ma'amur. Teruskan menonton program-program daripada Masjid Darul Ma'amur. Khususnya program yang akan datang ini. Yang kita akan menyambut awal Muharram insyaAllah. Pada masa yang terdekat. Dan teruskan untuk memberikan sumbangan. Apa juga bentuk sumbangan. Sama ada daripada wang ringgit daripada doa juga, bentuk doa juga adalah sumbangan juga kepada Masjid Darul Makmur agar dimudahkan urusan-urusannya, pegawai-pegawainya, sukarelawannya dalam menjalankan kewajipan, menjalankan amanah, menjalankan tanggungjawab untuk berkhidmat kepada masyarakat, memberikan khidmat yang terbaik kepada masyarakat khususnya masyarakat Islam. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.